KPM Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Ya, sila masuk. Cikgu ada panggil saya tadi? Ya, saya ada panggil sebentar tadi. Ada apa itu, cikgu? Cikgu nak minta bantuan maklumkan kepada murid-murid kita bahawa bulan harapan kita ada perbincangan percubaan untuk tahun ini. Boleh ke? Cikgu, macam mana ni? Kami dah lama tak masuk kelas secara bersemuka. Dah tak ingat format ujian cikgu. Jangan bimbang, tak ada masalah. Cikgu akan terangkan tentang format berkenaan kepada semua murid-murid kita. Oh, kalau begitu saya maklumkan kepada rakan-rakan kelas ya cikgu silakan terima kasih cikgu sama-sama Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam didik TV KPM anda bersama saya Hazrina Kasim. Dan pastinya untuk satu jam ini kita khususkan untuk slot Sukses SPM 2021 di mana hari ini kita akan mengetahui berkenaan format baru SPM 2021 kertas Bahasa Melayu. Jadi untuk itu saya akan perkenalkan tetamu kita pada hari ini. Ini dia Cik Kaidir Osman, pegawai Lembaga Peperiksaan Malaysia. Assalamualaikum Cik Haidir, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah baik. Baiklah, untuk satu jam ini sebenarnya kita ingin memberi taklimat untuk calon-calon SPM 2021 berkenaan dengan format baru SPM 2021 bagi kertas bahasa Melayu. Tapi sebelum tu Cik Haidir, seperti biasa, walaupun kita berada di dalam studio, sudah tentu kita masih lagi perlu mematuhi SOP yang ditetapkan. Jadi saya nak jemput Cik Haidi terlebih dahulu untuk mensanitasi tangan dengan menggunakan gel pembasmi kuman. Silakan. Dan pastinya juga anda yang sedang menonton ketika ini juga perlu mematuhi SOP yang ditetapkan di mana bukan saja perlu mencuci tangan ataupun mensanitasi tangan anda Pakai pelitup muka dan pastikan ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter jika berada di tempat awam. Baiklah, sebagai permulaannya pastinya Cik Khairi dapat terangkan kepada calon-calon SPM tahun 2021 ini pengenalan kepada format baru SPM bagi kertas bahasa Melayu. Silakan Cik Khairi. Terima kasih. Untuk makluman semua, format bahasa, format instrumen bahasa Melayu mulai 2021 adalah seperti yang saya nak terangkan nanti iaitu bahasa Melayu SPM 1103 kertas 1 iaitu 1103 palang 1 penulisan 100 markah kertas 2 1103 palang 2 membaca dan sistem bahasa 100 markah kertas 3 1103 palang 3 bertutur 70 markah manakala kertas 41103 parang 4, 4 mendengar 30 markah. Mhm. Seterusnya, matlamat -mata, mata pelajaran bahasa Melayu KSSM, KSS, KSSM bahasa Melayu adalah untuk melengkapkan murid dengan keterampilan berbahasa, dapat berkomunikasi, memenuhi keperluan diri, memperoleh ilmu pengetahuan, kemahiran maklumat, nilai, idea iaitu serta hubungan sosial dan, dan, pentingnya sekali dalam kemahir, kehidupan seharian. Okey, slide yang seterusnya ialah perkaitan di antara objektif mata pelajaran dan objektif pentaksiran bahasa Melayu SPM KSSM. Jadi kalau kita lihat objektif mata pelajaran yang pertama ialah mendengar, mendengar dan memahami perkata, rangkai kata, istilah, ungkapan, ayat, penyataan dan maklumat dalam pelbagai ujaran dan wacana dengan memberikan respon yang betul dan tepat. Jadi objektif objektif adalah ialah mendengar, mendengar secara intensif, memahami dan memberikan respon dengan betul dan tepat. Seterusnya ialah ber, bertutur, iaitu bertutur, berbicara, bersoal jawab, berbincang, berunding menyampaikan maklumat dan mengulas sesuatu perkara dalam pelbagai situasi dengan pengucapan fasih, kritis dan bertata susila. Jadi objektif pentaksiran ialah bertutur Bertutur dalam perbincangan dan bersoal jawab serta menghuraikan idea dalam pelbagai laras bahasa dan situasi secara bermakna dan bertata susila. Seterusnya, objektif mata pelajaran untuk membaca. Membaca dan menggunakan pelbagai strategi dan teknik baca untuk memahami, menakul, menganalisis dan menilai maklumat bahan prosa, puisi dan grafik dengan kritis, reflektif, betul dan tepat. Meningkatkan kelancaran bacaan, perbendaharaan kata, pengetahuan dan pemikiran serta mengukuhkan penghayatan terhadap bahan sastra dan bukan sastra membaca, memahami dan menggunakan perkataan rangkai kata, istilah, ungkapan, peribahasa dan dan bahasa kiasan dalam komunikasi dan penulisan dengan betul dan dan, dan kreatif. Kalau objektif pentasirannya ialah membaca, memahami, menakul dan menilai maklumat daripada pelbagai sumber atau bahan secara berkesan terhadap bahan sastra dan bukan sastra. Menggunakan maklumat daripada pelbagai sumber atau bahan yang dibaca, untuk menyelesaikan masalah dan membuat keputusan yang tepat dan kreatif. Seterusnya ialah menulis. Objektif mata pelajarannya menulis untuk melengkapkan, menerangkan, meringkaskan, merumus, mengolah, mengulas dan mengedit maklumat daripada pelbagai sumber, menghasilkan pelbagai bentuk penulisan dan grafik untuk melahirkan idea dengan tersusun menggunakan bahasa dengan betul, gramatis dan menarik menghasilkan dan mempersembahkan karya prosa, puisi dan seni bahasa yang lain secara kreatif dan berkesan. Objektif pentasirannya ialah menulis memberikan respon positif dan menyampaikan idea terhadap maklumat yang terdapat dalam pelbagai sumber atau bahan dengan menggunakan teknik dan gaya bahasa yang berkesan. Seterusnya, untuk objektif mata pelajaran tata bahasa, Memahami dan menggunakan tata bahasa bagi tujuan lisan dan penulisan dengan betul dan tepat mengikut konteks. Nilai, menghayati dan mengamalkan nilai murni, sikap sikap positif semangat patriotik dan kewarganegaraan melalui aktiviti berbahasa. Untuk objektif pentasiran tata bahasa, mengetahui, memahami dan menggunakan tata bahasa bahasa Melayu dalam komunikasi dan interaksi dengan betul dan tepat dalam pelbagai tujuan dan isu. Baik Sheikh Haidir, uh, yeah. untuk segmen ini pastinya sudah jelas dalam kalangan calon-calon SPM 2021 berkenaan dengan pengenalan matlamat serta objektif untuk format baru SPM bagi kertas Bahasa Melayu. Kita nak berehat sekejap Sheikh Haidir. Selepas ini murid-murid jangan ke mana-mana kerana kita akan memberi fokus pula kepada kertas 1 dan kertas 2 Bahasa Melayu dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM DD TV KPM Untuk calon-calon SPM 2021. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami. Untuk sukses SPM 2021, sekarang ini kita memberi fokus terhadap format uh, baharu untuk kertas bahasa Melayu. Kita nak mulakan dengan kertas bahasa Melayu kertas 1 dan juga kertas 2 bersama dengan Sheikh Haider. Silakan Sheikh Haider. Ya, terima kasih. Uh, seterusnya, saya ingin menerangkan tentang Kertas 1, iaitu 1103.1 uh, Penulisan. Okey Untuk makluman Kertas 1 ini, diperuntukkan masa selama dua jam untuk calon-calon menjawab. Soalan itu terdiri daripada bahagian A dan bahagian B. Dan calon diminta untuk menjawab menggunakan buku jawapan yang disediakan oleh lembaga peperiksaan. Untuk makluman juga, bahagian A. Untuk bahagian A ini, kita ada satu soalan iaitu calon diminta untuk menulis sebanyak 150 hingga 200 patah perkataan sahaja. Mm -hmm. Untuk bahagian B, kita ada empat soalan jadi calon perlu memilih satu soalan sahaja daripada empat dan mereka hendaklah menulis di antara 350 hingga 500 patah perkataan berdasarkan soalan yang kita kemukakan. Jadi untuk makluman bahasa Melayu kata 1103 11, 1 perkara yang ditaksir iaitu yang pertama ialah kemahiran menulis iaitu calon-calon dikehendaki melahirkan idea aplikasi bahasa iaitu mencipta kritis dan apresiasi bahasa dan sedoi wacana yang lengkap. Manakala kemahiran membaca iaitu memindahkan maklumat, mengenal pasti maklumat, pemahaman bahan, membuat interpretasi, membuat refleksi dan penilaian, dan akhirnya membuat hubungan kait, hubung kait dan penilaian. Jadi itulah dia perkara yang kita taksi. Okey. Ini contoh. Baiklah, ini contoh soalan untuk bahagian A. Ya. Yeah? Yeah. Kalau kita lihat contoh soalan ini, uh -huh. jadi grafik di bawah menunjukkan sebahagian daripada maklumat berkaitan vandalisme. Berdasarkan maklumat tersebut, tulis sebuah rencana tentang vandalisme. Panjangnya rencana anda hendaklah Antara 150 hingga 200 patah perkataan. Jadi calon kena meliti gambar ini ataupun soalan ini dengan teliti untuk menghasilkan satu bentuk penulisan. Kalau kelihatan kepadanya dia minta kita supaya membina sebuah rencana. Yeah. Jadi daripada sumber yang kita kemukakan ini atau bahan yang kita kemukakan mm -hmm. maka calon dikendaki menulis sebuah rencana berkaitan dengan vandalisma. Jadi calon kena baca lah mentafsirlah apa ni soalan yang kita berikan ini Baik. untuk memastikan perkataan itu. Mm -hmm. Ya. Okey. Ha, ini untuk bahagian A. Manakala kalau kita lihat pula untuk bahagian B, ya bahagian B tadi kita kata ada empat soalan, calon diminta memilih satu soalan sahaja. Ya, muncul satu soalan saja. Contoh soalan bahagian B. Uh -huh. Pilih satu daripada soalan di bawah dan tulis sebuah karangan yang panjangnya antara 350 sehingga 500 patah perkataan. Jadi calon uh, dia kena membaca soalan kita ini semuanya. Jadi soalan satu, berdasarkan permahatian saya, sikap orang ramai masih belum berubah kerana sifat-sifat yang baik seperti belah sopan santun, sabar, merendah diri, toleransi dan hormat-menghormati belum menjadi cari hidup kita. Lebih banyak lagi usaha yang perlu dilakukan untuk menyemai nilai-nilai murni ini dalam kalangan rakyat Malaysia terutama generasi muda. Dipetik oleh ucapan Tuan Sri Dato' Sri Panglima Li Lamtai, Utusan Malaysia 12 Julai 2018. Jadi soalan dia, bincangkan usaha-usaha tersebut. Jadi calon uh -huh. perlu membaca yang kita bahan, bahan rancangan kita untuk menjawab soalan yang dikemukakan. Dari persoalan itu, kalau bincangkan usul-usul tersebut, mana calon kena tengok apakah usul-usul yang ada dalam bahan itu. Iaitu usul yang boleh lakukan untuk menyemai nilai-nilai murni dalam kalangan rakyat Malaysia, terutamanya generasi muda. Baik. Jadi calon kepaham, jadi maknanya dia akan memberikan satu bentuk penulisan itu berkaitan dengan usaha menyemai nilai-nilai murni dalam kalangan rakyat Malaysia, terutamanya generasi muda. Jadi untuk dapat satu karangan yang cemerlang, ya. calon perlu calon perlu memahami usaha memahami nilai-nilai murni, rakyat Malaysia dan mesti ada dalam jawapannya berkaitan dengan generasi muda. Ya. Baru dia dapat satu karangan yang baik. Jadi Cik Radil kalau boleh kita ringkaskan untuk kertas satu ini ada dua bahagian, ya. bahagian A dan juga bahagian B di mana bahagian A satu soalan Bahagian B, empat soalan. Pilih satu. Pilih satu. Dalam tempoh dua jam. Dua jam. Baik, faham. Jelas di situ. Bagaimana pula dengan kertas dua? Baik, itu, itu seterusnya kertas dua. Mm -hmm. uh, okay, kertas dua. Kertas dua, iaitu 1103 Palang 2. Kita uh, peruntukkan masa yang diberikan untuk calon menjawab ialah dua jam tiga puluh minit. Di dalamnya ada, ada sembilan soalan, mm -hmm. ada tiga bahagian iaitu bahagian A, B dan C. Dan calon dia kena menjawab di dalam buku jawapan yang disediakan oleh lembaga peperiksaan. Okey. Okey, perkara yang ditaksir dalam kertas dua, ya, iaitu pengetahuan sistem bahasa, kita ada tata bahasa, kita ada morfologi, sintaksis, kosakata dan juga peribahasa. Manakala kemahiran membaca dan memahami, mengenal pasti maklumat pemahaman bahan, menyatakan maksud rangkai kata, membuat interpretasi, membuat refleksi dan penilaian berdasarkan bahan, membuat hubung kait dan penilaian. Ini perkara yang ditaksir. Seterusnya, soalan satu kita berkaitan dengan morfologi, soalan dua sintaksis, soalan tiga penyuntingan, soalan empat bahasa Melayu standar dan soalan lima ialah soalan peribahasa. Yang jumlah markah yang disediakan untuk bahagian A, sistem dan aplikasi bahasa ini ialah 35 markah. Seterusnya, ini contoh untuk bahagian A, morfologi. Jadi, morfologi ini berkaitan dengan um, calon dikenaki membina ayat berdasarkan uh, jenis kata atau penggolongan dan pembentukan kata. Jadi, contohnya, baca petikan di bawah dengan teliti dan senaraikan dua kata kerja dan dua kata adjektif. Kemudian, anda dikehendaki membina satu ayat anda sendiri daripada setiap perkataan yang dipilih untuk menunjukkan bahawa anda faham akan maksud dan penggunaannya. Anda tidak boleh menambah keimbuhan, menukar keimbuhan atau menggunakan perkata sebagai peribahasa atau nama khas. Jadi calon baca petikan yang kita sediakan, maka dia carilah. Ya, di antara dua kata kerja dan dua kata adjektif dalam petikan itu. Daripada kata itu, maka dia membina ayat seperti yang diarahkan oleh soalan. Okay. Yang seterusnya ialah sintaksis. Ini berkaitan dengan ayat. Jadi kita contoh yang kita beri di sini ialah iaitu tukarkan ayat bersusunan, bersusunan biasa yang bergaris kepada ayat bersusunan sonsang tanpa mengubah maksud asalnya. Jadi kemahiran calon ialah dalam menukarkan ayat bersusunan sonsang songsang usul so, ayat bersusunan biasa kepada ayat bersusunan sonsang yang kita gariskan sahaja. Jadi perkara itu calon calon apa uh, arah tadi calon akan melihat ayat yang digariskan dan menukarkan ayat tersebut. Itu kerja dia lah. Mm -hmm. Okey, kemudian seterusnya tiga penyuntingan. Jadi penyuntingan inilah berkaitan dengan pelbagai kesalahan bahasa iaitu kesalahan ejak seperti kesalahan ejaan, kesalahan imbuhan, kesalahan frasa, kesalahan uh, ay ayat, kesalahan istilah kata ataupun istilah. Ya. Nah, jadi di sini kita bagi petikan di bawah, petikan-petikan di bawah, mengandungi pelbagai kesalahan bahasa, kenal pasti, senaraikan dan betulkan kesalahan-kesalahan tersebut, anda tidak perlu menyalin petikan-petikan tersebut. Jadi calon dikenalkan membaca petikan yang kita berikan, teliti dan carilah kesalahan-kesalahan bahasa yang diminta dan betulkan. Ya, ha, jadi jadi dia melihat mana perkataan yang salah mana mana kesalahan tadi maka diberikan jawapan yang betul. Ya. Ini juga contoh penyuntingan yang sama tadi. Ya. Kemudian uh, dia ada kemudian soalan keempat iaitu bahasa Melayu standar iaitu calon dikehendaki menukarkan bahasa Melayu klasik kepada bahasa Melayu standar tanpa mengubah bentuk dan maksud asalnya. Jadi kalau kita lihat contoh di sini maka maka baginda pun hairan serta bertitah pada temenggung hai temenggung tidak tiadakah menyuruhkan orangnya berkawal tadi maka sembah sembah temenggung Daulat Tuanku Syah Alam, Patik menyuruh orang berkawal semalam tadi. Seorang pun tak bertemu. Patik hamba itu pun hairanlah akan penjurit itu. Maka titah baginda, apatah sebabnya maka dapat dicurinya oleh penjurit itu. Jadi calon, dia menukar bahasa klasik ini tadi kepada bahasa Melayu standar. Mm -hmm. Ya? Tanpa mengubah bentuk dan asalnya. Ya? Okey. Kemudian seterusnya ialah soal lima peribahasa. Maka ini contoh peribahasa ini mungkin dalam bentuk petikan, mungkin dalam bentuk dialog ataupun dalam bentuk cerita dan sebagainya. Ya? Jadi kalau contoh yang kita berikan di sini ialah dalam bentuk dialog. Jadi dialog di bawah mengandungi beberapa peribahasa. Senaraikan dua peribahasa sahaja kemudian berikan peribahasa lain yang sama maksud atau hampir sama makna dengan peribahasa tersebut. Jadi calon dekat kategori membaca dan mencari peribahasa yang terdapat dalam dialog dialog ini kemudian berilah apa ni peribahasa lain yang sama maksud atau hampir sama makna dengan peribahasa tersebut. Okey. Ah ini soalan bahagian B pemahaman soalan 6 petika umum, soalan petika soalan 7 petika sastera, soalan 8 novel. Jadi jumlah markah untuk bahagian B ini juga 35 markah. Okey. Jadi soalan 6 petika umum Baca bahan satu dan bahan dua yang diberikan dengan teliti kemudian jawab soalan-soalan berikutnya dengan menggunakan ayat anda sendiri. Jadi ada bahan satu, calon dia kena ikim membaca, kemudian kita ada bahan dua, calon juga dia kena ikim membaca, ya. Jadi baca baca yang bahan satu dan bacalah bahan dua kemudian kita ada soalan berkaitan dengan bahan-bahan tersebut. Contohnya berdasarkan bahan satu berikan maksud rangkaian kata menjadi tarikan. Kedua, merujuk bahan satu dan bahan dua kemukakan faktor-faktor Malaysia menjadi destinasi pilihan pelancong kesihatan dari luar negara. Kemudian kesihatan merupakan anugerah Tuhan yang sangat bernilai kepada seseorang. Nyatakan cara-cara untuk memastikan anugerah Tuhan yang sangat bernilai itu dihargai. Sahabat anda sedang menderita penyakit kronik yang mengancam nyawa dan memerlukan rawatan segera. Sebagai sahabat karib, cadangkan tindakan-tindakan yang wajar anda lakukan untuk meringankan beban yang ditanggung oleh sahabat anda. Jadi tepinya ada markah, dua markah, tiga markah, empat markah dan empat markah. Jumlahnya 13 markah. Jadi calon kena merujuk kepada bahan untuk menjawab soalan-soalan ini. Jadi soalan satu tadi ialah maksud rangkaian kata. Kedua ialah faktor-faktor. Ini ialah pemindah maklumat. Yang ketiga ialah kemahiran berfikir. Soalan keempat ialah penyelesaian masalah. Ya, jadi sama juga dengan soalan tujuh. Soalan tujuh ini bahannya adalah bahan daripada petikan sastra. Jadi calon kena membaca bahan sastra ini. Bahan satu dia baca. Kemudian seterusnya dia baca juga bahan dua. Selepas itu kemudian barulah dia menjawab soalan seperti soalan nombor enam tadi. Jadi nombor satu tadi ialah kepada maksud rangkaian kata. Kemudian yang kedua pemindahan maklumat. Yang ketiga ialah pemikir, kemahiran berfikir keempat ialah penyelesaian masalah. Ha, jadi calon kena menjawab berdasarkan kepada petikan. Jadi kemudian seterusnya soalan nombor 8. Mm -hmm. Kita ada 8A. 8A. Soalan nombor 8 ini berkaitan dengan novel yang dipelajari di sekolah. Mm -hmm. Ya, yang belajar yang dipelajari di sekolah. Jadi, sekolah, sekolah Jadi, berdasarkan zon itulah. Jadi untuk soalan 8A ini, Soalan ini soalan pemahaman sahaja. Untuk 8A kita menggunakan semua mana-mana novel, novel yang dipelajari sekolah di seluruh negara. Ya, tidak ada mengikut zon. Jadi kebetulan pada contoh kita ini contohnya dikuirilah novel Bimasakti Menari, maka calon akan menggunakan petikan ini untuk menjawab. Jadi calon kena faham bahawa jawapan untuk soalan 8A ini hanya terkandung dalam petikan itu. Hanya terkandung dalam petikan itu. Jadi calon jawab, jawab Carilah jawapan dalam petikan itu dan jawablah soalan yang dikemukakan. Ya? Ha, nyatakan faktor-faktor populasi klip-klip Kuala Selangor semakin berkurangan. Jadi calon carilah jawapan dalam petikan itu. Okey, Yang seterusnya 8B novel, yang ha, ini calon kena jawab berdasarkan novel yang mereka pelajari mengikut zon masing-masing. Jadi contohnya ialah berdasarkan sebuah novel yang anda pelajari, jelaskan sebab permulaan cerita tersebut menarik perhatian pembaca. Jadi ini 6 markah diperuntukkan. Ya. Jadi calon kena menjawab berdasarkan uh, sebab sebab pencerita tersebut menarik perhatian pembaca. Ya. Ha, jadi mereka kena membacalah novel tersebut. Jadi untuk makluman soalan 6, soalan 7 dan soalan 8 yang paling penting, tidak ada lagi soalan komsas yang ditanyakan. Ya. Ha, jadi calon kena faham, tidak ada lagi soalan komsas yang ditanyakan untuk soalan pemahaman. Pemahaman ni, soalan 6, 7 dan 8 dan yang seterusnya ialah bahagian C rumusan. Jadi panduannya tugas tugasan tidak dinyatakan arahan soalan. Panduan kedua calon perlu mengenal pasti semua fokus yang terdapat di setiap bahan. Panduan tiga calon perlu mengemukakan lapan isi lengkap. Isi wajib diambil daripada setiap bahan dan menyentuh setiap fokus. Dan akhirnya panduan keempat, seterusnya panduan keempat, rumusan tidak melebihi 120 patah perkataan dan panduan kelima kesimpulan perlu berdasarkan tema bahan. Jadi untuk bahagian sini diperuntukkan 30 markah untuk untuk calon. Ya. Mm -hmm. Itu panduan kita. Kemudian ini contoh dia. Jadi contohnya kita akan berikan satu petikan. Jadi petikan ini perkataan tidak lebih daripada tiga, tidak lebih daripada 300 patah perkataan. Di dalam ini ada dua fokus ataupun kita katakan kata tugas. Mm -hmm. Ya, sama seperti sama ada di langkah-langkah, kesan-kesan, -langkah, mm -hmm kepentingan-kepentingan, kelebihan-kelebihan, ya. Ada dua fokus di situ, maka tak calon kena membaca, perlu membaca dan mengesan di manakah fokus itu berada, ya. Ada dua fokus yang sini. Manakala seterusnya bahan grafik ini mungkin boleh jadi ada fokus yang sama berada dalam petikan ada ataupun apa ataupun fokus yang berlainan. Nah, begitu juga bahan grafik dua. Jadi bila calon nak menjawab, apabila calon nak menjawab soalan ini, mm -hmm. jawapan dia yang lapan isi lengkap tadi mestilah merangkumi bahan petikan dan juga bahan grafik satu dan bahan grafik dua. Barulah lapan markah itu diberikan untuk enam belas markah. Baik. Nah, jadi kalau calon hanya dapat petikan sahaja, dia tak akan dapatlah markah yang enam belas markah yang diperuntukkan itu. Mm -hmm. ya? nah, jadi itulah di kertas dua, Baik. satu dan dua. Baik Cik Khadir, kalau kita menyentuh tadi berkenaan dengan kertas 2, masa yang diperuntukkan 2 jam 30 minit, ada 9 soalan, bahagian A, B dan juga bahagian C. Saya ada satu persoalan Cik Khadir. Ya. Kalau kita lihat tadi, dalam kertas 1 dan juga kertas 2, ada pelbagai bahan yang digunakan sebagai bahan rangsangan dan pastinya Cik Khadir boleh terangkan konsep penggunaan pelbagai bahan ini. Okey. Untuk pelbagai bahan ini sebenarnya dia ada terdiri daripada tiga perkara iaitu teks tunggal, teks bersambung, teks bersambung dan juga teks pelbagai. Kalau tuan-tuan lihat kepada apa yang kita berikan tadi, contohnya yang ini, ini adalah teks Ini adalah teks bersambung. Mhm. Mm ya, yeah, ini teks bersambung. Baik. Tetapi kalau kita merujuk kepada yang tadi, contohnya yang saya berikan oh ni contoh yang ini ini adalah teks tunggal. Baik. Manakala seterusnya kalau kita rujuk kepada rumusan tadi, dia adalah teks pelbagai. Sebab dia ada petikan kemudian dia ada bahan grafik ataupun simbol. Itu maksudnya. Jadi calon apabila ada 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 pelbagai bahan ni, ya. jawapan calon mesti menyentuh kesemua bahan. Seperti yang saya terangkan tadi. Kalau Charlie itu menjawab rumusan ini, dia menggunakan petikan sahaja sebagai jawapan dia. Tidak menyentuh bahan grafik satu dan bahan grafik dua. Maka jawapannya, markah yang diperolehnya hanya setakat untuk petikan sahaja. Baik. Tidak ada untuk grafik tadi. Itu konsep kepelbagai bahan. Baik. Terima kasih Syekh Hadir untuk penerangan dan juga penjelasan berkenaan dengan pelbagai bahan yang digunakan sebagai rangsangan untuk kertas satu dan kertas dua. Kita akan berehat sekali lagi. Calon-calon SPM 2021 terus setia bersama kami selepas ini. Kita akan ketahui pula tentang kertas tiga bertutur. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM Baiklah kembali bersama kami dalam sukses SPM 2021 yang pastinya untuk segmen ini kita nak beri fokus kepada kertas tiga. Silakan Cik Radin. Terima kasih. Untuk makluman semua, kertas tiga ini merupakan satu format yang baru yang tidak ada sebelum ini iaitu kertas tiga 1103 palang tiga iaitu bertutur. Ya. Ya, kalau kita tengok kepada kertas ini, dia mengandungi dua taksiran iaitu taksiran individu iaitu selama 3 hingga 5 minit dan markah yang diperuntukkan sebanyak 40 markah. Manakala kumpulan kita ada 12 hingga 15 minit untuk masa calon menjawab dalam kumpulan, markah yang diperuntukkan 30 markah, markah itu secara individu. Jadi perkara yang ditaksir kemahiran bertutur iaitu tata bahasa dan kosakata, sebutan intonasi dan nada, Fasih dan bertata susila, idea dan bermakna. Inilah perkara yang taksir dalam kertas tiga. Okay, yang seterusnya ialah contoh. Yeah? Ya, Kalau semua calon lihat contoh ini. Contoh soalan bertutur, taksiran individu. Dia ada tema, alam sekitar dan teknologi hijau. Jadi lihat gambar dan fahami petikan di bawah. Kemudian jawab soalan -soal dikemukakan lisan dengan menggunakan ayat yang gramatis. Jadi ini tadi kita kembali kepada kepelbagai bahan. Kita ada kita ada ke, apa, ke, apa ni? Kita ada teks pelbagai iaitu gambar dan juga petikan. Jadi calon kena membaca petikan itu di depan pentaksir secara mekanis berdasarkan intonasi dan sebutan yang betul. Kemudian calon kemudian pentaksir akan mengemukakan soalan kepada calon-calon kita iaitu soalan satu dan dua berkaitan dengan teks yang dibaca Manakala soalan tiga dan empat, calon bebas mengemukakan pendapat masing-masing. Ya, Itu soalan secara individu. Kalau sebelum kita nak sentuh tentang secara taksiran kumpulan, Cik Khairil, kabarnya kita ada satu contoh ujian bertutur bahasa Melayu taksiran individu. Ya. Jadi kita saksikan terlebih dahulu. Silakan. Thank sila lihat bahan yang diberikan di hadapan anda. Temanya ialah alam sekitar dan teknologi hijau. Jadi, teliti gambar yang diberi dan sila baca petikan tersebut. Punca utama pencemaran air ialah bahan buangan domestik seperti sampah sarap dan bahan kumbahan. Sampah organik mereput dan diuraikan oleh bakteria dengan oksigen yang terlarut di dalam air mengakibatkan kehidupan akuatik tergugat. Kilang-kilang juga dianggap punca utama pencemaran air apabila cecair kimia yang mengandungi bahan toksik disalurkan ke dalam sungai. Pertanian juga menjadi punca pencemaran air. Penggunaan baja kimia untuk menghapuskan haiwan perosak mencemarkan air dan menghalang penembusan cahaya mengakibatkan Kematian tumbuh-tumbuhan dan haiwan akuatik. Selain itu, pertumpahan minyak akibat pelanggaran kapal turut menyumbang kepada pencemaran air. Minyak yang mengalir ke laut akibat kebocoran tangki minyak akan menutupi lapisan air dan mencemarkan laut. Uh, saya teruskan kepada soalan yang pertama, nyatakan punca-punca pencemaran air. Puncak-puncak pencemaran air adalah disebabkan oleh bahan buangan domestik seperti sampah sarap dan bahan tumbahan. Pertumpahan minyak akibat pelanggaran kapal turut menyumbang kepada pencemaran air. Soalan seterusnya, apakah kesan-kesan pencemaran air kepada kehidupan akuatik? Kesan-kesan pencemaran air kepada kehidupan akuatik akan mengakibatkan kehidupan akuatik tergugat. Pada pendapat anda, Apakah langkah-langkah untuk menangani isu pencemaran air? Pada pandangan saya, langkah-langkah yang boleh dilakukan bagi menangani isu pencemaran air ialah bermula daripada dari kawasan sekolah. Guru-guru khususnya perlulah mendidik anak murid mereka agar cakna akan kepentingan menjaga alam sekitar. Bak kata pepatah, melentur bulu biarlah dari rebungnya. Baik, hebat jawapan anda. Untuk soalan yang terakhir, dengarkan. Kurang kesedaran kepentingan sumber air. Punca, masyarakat tidak mengambil kisah tentang pencemaran air. Ulaskan. Kita sedar bahawa punca kepada isu pencemaran air adalah disebabkan oleh sikap masyarakat yang kurang prihatin terhadap isu pencemaran air. Contohnya, setengah daripada masyarakat dengan sesuka hati membuang sampah ke merata tempat, khususnya ke kawasan sungai. Hal ini pasti akan menyebabkan sungai menjadi tercemar sekaligus menyebabkan masyarakat tidak mendapat sumber air yang bersih. Baiklah, itu sahaja. Terima kasih di atas semua jawapan awak Nur Airi. Jadi, selamat maju jaya dan terima kasih. Terima kasih. Baik, itu dia tadi contoh ujian bertutur bahasa Melayu SPM 2021 bagi taksiran individu. Pasti calon-calon ingin mengetahui berkenaan dengan taksiran kumpulan. Jadi kita terus bersama dengan Syekh Haidir. Silakan Syekh Haidir. Jadi ini contoh soalan, terima kasih. Ini contoh soalan bertutur untuk taksiran kumpulan. Kita ada tema, tema sains, innova, teknologi dan inovasi. Kemaju, kemajuan teknologi maklumat dan komunikasi ICT membolehkan masyarakat dunia berkomunikasi dan memperoleh maklumat dengan mudah, cepat dan murah. Bincangkan. Contoh yang kedua, tema sukan dan rekreasi. Dasar satu murid satu sukan telah dilaksanakan di sekolah-sekolah seluruh negara bagi memastikan setiap murid beri peluang untuk melibatkan diri dan aktiviti sukan sama ada pada peringkat sekolah, daerah, negeri dan kebangsaan. Dasar ini telah banyak memberikan faedah kepada semua murid. Ulaskan pernyataan tersebut. Jadi calon akan jawab berdasarkan soalan yang dikemukakan oleh pentaksir. Baik Sheikh Khadir, untuk memberi lebih penjelasan berkenaan dengan penerangan yang telah pun dijelaskan oleh Sheikh Khadir, kami juga ingin kongsikan satu contoh ujian bertutur bahasa Melayu SPM 2021 bagi taksiran kumpulan. Jom kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Adakah anda sudah bersedia? Ya. Saya bacakan dulu soalan. Kemajuan teknologi maklumat dan komunikasi ICT membolehkan masyarakat dunia berkomunikasi dan memperoleh maklumat dengan mudah, cepat dan murah. Bincangkan. Baiklah, saya ulang sekali lagi. Kemajuan teknologi maklumat dan komunikasi ICT membolehkan masyarakat dunia berkomunikasi dan memperoleh maklumat dengan mudah, cepat dan murah bincangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada saudari sekalian. Baiklah, kita akan membincangkan tentang teknologi maklumat dan komunikasi. Apakah itu teknologi maklumat dan komunikasi ini? Teknologi maklumat dan komunikasi ini ialah teknologi yang digunakan untuk memproses sesuatu data. Memberikan kepentingan yang luas sewaktu pandemik COVID-19 ini terhadap pelajar-pelajar. Selain itu, kemajuan teknologi maklumat dan komunikasi iaitu ICT ini memberi manfaat kepada e-dagang juga. E-dagang ataupun perdagangan elektronik merupakan perniagaan atau perdagangan yang menggunakan peralatan dan infrastruktur, teknologi maklumat dan komunikasi sebagai medium untuk komunikasi dan transaksi. Kemajuan teknologi maklumat dan komunikasi, iaitu ICT, memberi banyak impak positif kepada e-dagang ini. Tansilnya, urusan jual beli secara atas talian dapat dijalankan dengan mudah dan pantas di mana-mana sahaja. Saya begitu bersetuju dengan Fatih. Bukan itu sahaja, uh, teknologi maklumat dan komunikasi ini juga akan menjadikan rakyat Malaysia lebih peka tentang pergolakan dan isu semasa yang terdapat di seluruh dunia. Selain itu, uh, kita sebagai rakyat Malaysia juga tidak akan dilabel ataupun digelar sebagai kata di bawah tempurung lagi kerana kita mempunyai uh, satu uh, rangkaian internet yang begitu meluas. Sejajar dengan konteks perbincaraan, uh, ICT juga memberikan satu peluang kepada rakyat untuk menjana pendapatan. Dalam pelbagai aplikasi mereka boleh menjual dan juga berhubung dengan ramai orang dengan pantas dari seluruh dunia. Dan di sini saya ingin menekankan bahawa golongan beli perlu jadi lebih kreatif dalam bidang ini kerana bidang ini menjanjikan satu kerjaya dan juga pendapatan yang lumayan kepada semua rakyat Malaysia. Pada pendapat saya, teknologi maklumat dan komunikasi ini memberikan satu kemudahan bukan sahaja pada para pelajar tapi juga pada orang-orang dewasa maupun pelajar-pelajar universiti. Izinkan saya menambah. gak maafkan saya. ICT juga boleh memberi manfaat kepada peniaga-peniaga melalui e-dagang ini. Di mana peniaga-peniaga boleh meluaskan pasaran jualan mereka ke serata dunia. Saya setuju dengan Fatin, malahan saya berpengalaman mempunyai satu aplikasi di dalam telefon iaitu e-book di mana saya tidak perlu keluar membeli buku tetapi saya menggunakan Uh, link yang diberikan di dalam aplikasi telefon untuk melayari cerita-cerita ataupun buku-buku ilmiah yang saya ingin baca. Di sini, uh, teknologi maklumat dan komunikasi ini yang telah diperkenalkan ini akan menyebabkan kurangnya berlaku uh, pencemaran alam seperti uh, untuk kita memproses ataupun mengeluarkan satu senaskamu, kita perlu me menebang hutan-hutan demi mendapatkan kertas. Di mana saya juga membaca surat khabar dalam talian. Dan itu sangat memudahkan saya berbanding kita perlu pergi ke kedai dan itu mengambil kos pergi ke kedai dan juga bukan sahaja kos malah kita ambil juga um, dari segi masa. Dan di sini saya ingin menekankan bahawa industri kecil dan sederhana ataupun dikenal sebagai IKS sangat terkesan semasa pandemik. Melalui ucapan seluruh Perdana Menteri mengatakan bahawa beliau menggariskan dua pendekatan utama untuk kuasa beli rakyat perlu diutamakan. Di, di mana bila kita kata tentang kuasa beli, di mana perlu adanya... Um, Uh, kuasa beli bermakna adanya penghubung kait antara penjual dan juga pembeli. Jadi melalui talian ini satu-satu cara untuk kita meningkatkan lagi kuasa beli rakyat dan pembina kuasa beli rakyat meningkat, pendapatan negara itu juga akan meningkat. Saya setuju dengan pernyataan saudari Aina. Dengan kuasa beli tersebut, mestilah ada peniaga juga. Jadi di situ, peniaga ataupun rakyat individu di Malaysia ini boleh menambah pendapatan dengan menjual barang-barang ataupun membuat perkhidmatan melalui kemudahan ICT ini di situ negara boleh mengurangkan kadar pengangguran di samping menambah pendapatan negara. Bagaimana pula pendapat Mizal berkaitan pandangan yang diberikan oleh rakan-rakan untuk tajuk ini? Pada pendapat saya apa yang diberikan oleh rakan-rakan sebentar tadi adalah satu kesan-kesan uh, yang baik terhadap teknologi maklumat dan komunikasi ini. Kerana apa? Kerana uh, negara kita sekarang telah sedang mengalami uh, pandemik COVID-19. Jadi uh, keadaan ini menjadikan masyarakat menjadi sukar untuk melakukan sesuatu perkara. Jadi perkara ini iaitu teknologi maklumat dan komunikasi inilah antara salah satunya cara yang boleh memudahkan dan mempercepatkan urusan masyarakat di Malaysia. Baik, terima kasih atas lontaran idea sebentar tadi. Jadi sehingga di sini sahaja, selamat maju jaya dan terima kasih. Kasih. Itu dia tadi menyentuh tentang contoh ujian bertutur bahasa Melayu SPM 2021 taksiran kumpulan. Saudara, saya ada persoalan ya. di sini. Kalau dilihat tadi berkenaan dengan kemahiran bertutur kumpulan ini, ada kaedah khusus untuk calon uh, menjawab ataupun memberikan respon mereka? pastinya uh, boleh diulas uh, tentang perkara ini Cik Haidir. Untuk makluman semua berkaitan dengan bertutur kumpulan, uh, cara untuk mengendalikan ujian itu ialah yang pertamanya ialah pentasi akan mengemukakan soalan. Mhm. Uh -huh. manakala calon-calon kita akan menjawab berdasarkan berdasarkan giliran. Uh -huh. Jadi calon satu, calon dua, calon tiga, calon empat untuk pusingan yang pertama. Manakala apabila tiba, tiba pusingan kedua, yeah. pentaksir kita akan meminta supaya calon tadi mengumumkakan idea mereka berdasarkan dengan ayat menggunakan ayat gramatis secara bebas. Tapi yang paling penting di situ adanya unsur-unsur bertata susila ketika mencelah dan sebagainya. Itu konsep Baik. kita untuk bertutur secara berkumpulan. Baik, terima kasih Cik Haidir. Itu dia tadi penerangan berkenaan dengan format kertas 3 Bahasa Melayu. Selepas ini, kita juga akan menjelaskan berkenaan dengan kertas 4 iaitu kemahiran mendengar. Semuanya dalam Sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didek TV KPM Terima kasih kerana masih lagi bersama kami dalam sukses SPM 2021 di mana ketika ini kita bersama dengan tetamu istimewa kita iaitu Cik Haidir Osman pegawai Lembaga Pemeriksaan Malaysia yang pada hari ini berkongsi berkenaan dengan format baharu bahasa Melayu dan pastinya ia juga memberikan sedikit pencerahan kepada calon-calon SPM 2021 yang mana kita sudah pun maklum ada empat kertas, kertas satu, kertas dua. Dan baru sahaja sebentar tadi diterangkan oleh Cik Haidir menyentuh tentang kertas tiga, kemahiran bertutur. Baik, segmen ini kita akan memberi perkhususan kepada kemahiran mendengar. Apa yang perlu difahami oleh calon-calon SPM berkenaan dengan kertas empat ini, saya serahkan kepada Cik Haidir. Cik Haidir, dah bersedia? Ya, saya. Silakan. Terima kasih. Seterusnya ialah kertas empat, iaitu 1, 1, 0, 3, 4 iaitu 11034 mendengar. Jadi dalam kertas ini peruntukan masa yang diperuntukkan untuk calon menjawab ialah 30 minit. Di dalamnya mengandungi 4 hingga 6 petikan. Terdapat 20 hingga 25 soalan dan calon dikehendaki menjawab di dalam kertas soalan yang akan menjadi kertas jawapan. Okey perkara yang ditaksir dalam 1.034 ini kemahiran mendengar dan memahami, mengenal pasti maklumat, memahami bahan yang didengar, kemahiran aplikasi maklumat. Jadi seterusnya ialah contoh soalan mendengar. Jadi untuk ini calon akan diberi masa selama satu minit untuk membaca soalan, kemudian mereka akan mendengar audio yang tu menjawab, mendengar audio audio berkaitan dengan soalan, uh -huh. menjawab dan akhirnya diberi masa 30 saat untuk menyemak jawapan. Okay. Selepas itu petikan itu akan dibaca kali kedua, peruntukan masa yang diberi kepada calon sama, satu minit untuk untuk membaca soalan dan juga 30 saat untuk menyemak soalan. 30 saat untuk menyemak jawapan. Ya. Mm -hmm. ha, jadi itu kertas 11034 dan untuk untuk makluman kertas ini hampir sama seperti pentaksiran Penilaian tingkatan tiga. Jadi calon kita ada pengalaman untuk hmm. mengambil kertas ini. Baik, Cik Haidir, bagi menjelaskan lagi berkenaan dengan kemahiran mendengar ini, kami ingin kongsikan kepada calon-calon SPM tentang satu contoh audio ujian mendengar bahasa Melayu SPM 2021. Mari kita dengar. Ujian Mendengar Bahasa Melayu Sijil Pelajaran Malaysia Dengar arahan berikut dengan teliti Ujian mendengar ini mengandungi empat petikan Anda diberi masa selama satu minit untuk membaca soalan sebelum maklumat atau petikan diperdengarkan maklumat atau petikan tersebut akan diperdengarkan sebanyak dua kali. Anda dikehendaki mendengar rakaman tersebut dengan teliti. Tulis jawapan anda pada ruang jawapan yang disediakan di dalam kertas peperiksaan. Anda diberi masa 30 saat untuk menyemak jawapan. Sila serahkan kertas perperiksaan anda kepada pengawas perperiksaan selepas ujian mendengar ini tamat. Petikan 1 Berita Anda diberi masa selama 1 minit untuk membaca soalan. dengar maklumat berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. Putrajaya. Sebanyak 21 barangan disenaraikan di bawah skim kawalan harga musim perayaan Hari Raya yang akan dilaksanakan selama 14 hari bermula 17 Jun ini. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK, Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, harga maksimum pengeluar, borong dan runcit dibuat berdasarkan pemantauan harga di semua daerah, pandangan pelbagai agensi kerajaan dan perbincangan dengan pihak berkaitan. Skim ini akan berkuat kuasa 8 hari sebelum perayaan sehari pada hari perayaan yang dijangka disambut 25 Jun ini dan lima hari selepas perayaan. Skim akan dilaksanakan menerusi Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Hamzah berkata, pegawai penguat kuasa KPDNKK akan berada di lokasi tumpuan orang ramai termasuk pasar awam, pasar pagi dan pasar tani bagi tujuan pemeriksaan serta pemantauan. Pada masa yang sama, KPDNKK akan mendapatkan kerjasama Friends of KPDNKK, Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela, Skuad Pengguna, Penghulu dan Ketua Masyarakat bagi memantau serta memberi maklum balas mengenai pelaksanaan skim ini. Anda diberi masa 30 saat untuk menyemak jawapan. Petikan akan dibaca sekali lagi. Baik, murid-murid uh, itu dia tadi berkenaan dengan contoh audio ujian mendengar bahasa Melayu SPM 2021 di mana dalam kemahiran mendengar ini satu minit masa diberikan untuk membaca soalan dan dua kali akan diperdengarkan dan perlu mendengar dengan teliti. Kemudian calon-calon perlu menulis jawapan pada kertas peperiksaan dan 30 saat masa diberikan untuk menyemak jawapan. Secara ringkas, itu berkenaan dengan kemahiran mendengar. Baik, Cik Haidir, kita dah sampai kepada penghujung taklimat ini. Sedikit rumusan daripada Sheikh Haidir. Silakan. Terima kasih. Untuk maklumat semua, bahawa kertas Bahasa Melayu 1103 ini mengandungi empat kertas iaitu 1103 palang 1, 1103 palang 2, 1103 palang 3 dan 1103 palang Berdasarkan kemahiran-kemahiran, kemahiran-kemahiran kemahiran kemahiran bertu, ber, mendengar, bertutur, membaca dan menulis. Jadi calon diwajibkan untuk mengambil keempat-empat kertas ini sebagai syarat untuk lulus mata pelajaran bahasa Melayu. Jadi calon-calon diingatkan juga bahawa kertas ini wajib lulus untuk mendapatkan sijil pelajaran Malaysia dan sekiranya ada calon yang gagal ataupun calon yang tidak hadir untuk mengambil satu salah satu pada kertas tersebut maka calon-calon tersebut dianggap sebagai gagal untuk mendapatkan sijil SPM pada tahun yang, pada tahun pada tahun tersebut. Jadi sekian, terima kasih. Baik, Sheikh hadir. Wajib untuk kertas 1, 2, 3 dan 4 ya bagi calon-calon SPM 2021. Kami mengharapkan agar taklimat yang diberikan oleh Cik Haidir ini dapat memberikan penjelasan dan juga murid-murid ataupun calon-calon SPM sudah bersedia dengan format baharu SPM 2021 bagi kertas Bahasa Melayu. Dan sebelum mengundurkan diri, terima kasih kami ingin ucapkan kepada Cik Haidir Osman, pegawai Lembaga Peperiksaan Malaysia. Terima kasih untuk penjelasan pada hari ini Cik Haidir. Semoga-moga ia memberi manfaat kepada semua calon-calon SPM 2021. Jadi, kami ucapkan selamat maju jaya untuk semua dari sukses SPM 2021. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Bye.